Hai, Assalamualaikum. What's up gang? Alright. Okay, hari ni aku nak buat video unboxing seperti dalam tajuk kan. Ni dia. Okay. Tak tahulah apa yang aku dapat. Okay. Barang ni adalah daripada Motor Spare Part, AFTA Motor Spare Part. Okay. Alright, barang ni daripada Pulau Pinang. Jauh bosku. Okay, barang dalam ni adalah barang TOBAKI. Terima kasih TOBAKI. Alright. So, tanpa membuang masa, kita pun buka lah. Jom. Okay, kat sini kita ada dapat stiker TOBAKI buat keping. Dulu semua barang yang aku dapat tengoklah dapat barang apa. So kat sini ada brake pad. Ni brake pad depan dan brake pad belakang. Brake racing. Okay. Sini dia ada tulis non-asbestos noiseless brake pad kit, steady friction coefficient, low lifespan, high quality coating and welding. Alright, kita try. Kita pasang. So ada lagi kat dalam ni, dia bagi kita Kevlar clutch disc, TOBAKI Ultra Drive. Okay, clutch ni made by Kevlar, 5 kali stronger than steel. Mid OEM quality, result in report. Latest inverted formula paper based material, low resistance up to 300 Celsius, special made high curability clutch plate. Right, ini untuk RS. So apa lagi? Okay, sama, ini bahasa Melayu. Right. So nak tahu ori tak ori, kita scan. Ni confirm lah ori daripada dia sendiri kan. Okay, barang ke ni 1, 2, 3. Barang ada 4. Ada 4 dalam ni. Dalam ni kita ada hyper clutch. Okay, macam aku memang bawa motor dari. Ni kat sini ada tulis suitable for daily use, exchange span metal to increase durability, made by high grade aluminium and machined by CNC, high efficient and smooth in gear transmission, 5 pieces of clutch spring in to increase grip and engagement. Right. Okay. Alright. Dalam dia kita alihkan dulu. Kita dapat dalam ni stiker lagi. Banyak stiker dia bagi. Terima kasih bosku. Right.
Okay. Okay. Kat sini dia tulis TOBAKI Hyper Clutch. Ini. Okay, dia ada 5 spring Ini pun sama. So kalau apa orang panggil clutch biasa tu ada 4 spring je. Ni hyper clutch. Ni dia buat lagi lah. Cara dia pun lain. So ada kat sini ada 5. 1, 2, 3, 4, 5 sajalah. Jom kita sambung video. Pasang lah. Alright. So macam untuk clutch disc ni dengan clutch disc yang standard, beza dia dekat sini tau. Ini dia gunakan Kevlar ni. Alright. Lepas tu dia punya jarak ni lagi panjang daripada standard. Nanti masa tukar aku akan tunjuk. Right. Okay. So sekarang aku berada di bengkel Abang Man, nak pasang barang yang aku cakap tadi. Okay, aku akan pasang hyper clutch dengan clutch disc Kevlar dululah. Alright, jom kita tengok. Okay, Alhamdulillah motor pun dah siap. Dah siap dah motor. Sekejap lagi aku nak test. So kalau korang berminat nak pakai barang TOBAKI, dekat bengkel Abang Man pun ada jual barang TOBAKI. So yang ni je tinggal. Kevlar clutch disc habis. Clutch plate tu pun dah habis. Tinggal 3 ni je barang yang tinggal, barang TOBAKI. So insyaAllah lepas Raya Cina akan tambah stok. So siapa yang berminat boleh datang ke bengkel Abang Man lah. Alright, harga basis Abang Man. Nanti saya letak nombor kat bawah.